Uh, ada juga pendapat ataupun sentimen uh, mengatakan uh, bahawa ahlak buruk anak-anak ni mungkin disebabkan oleh dosa ibu bapa mereka. Uh, jadi saya nak tanya pandangan Datuklah. Adakah wajar untuk kita menyalahkan uh, ibu bapa disebabkan kesalahan yang dilakukan oleh anak-anak? Okey Okey tuan, -tuan datuk. saya nak sebut dua. Pertama, Allah Taala ni Maha Adil. Dia tak akan hukum anak pasal bapa dia tak ada kerana bapa kau buat dosa, anak kau aku bubuh dalam neraka. Yang tu Allah tak buat. Allah adil. Tapi kalau anak tu pi tiru perangai mak bapa dia yang salah setelah dia tahu yang betul, Allah hukum dia. Tapi ada tak kerana mak bapa tak betul, anak dia jadi tak betul? Ada ada kesan? Ada. Ada kesan. Maksudnya apabila mak bapak yang macam saya sebut tadi jadikan anak ini tak nampak langsung pangai yang elok. Macam saya kata tadi, kalau cakap dengan anak tengking maki. Ada bapak naudzubillah ni hak rakam ni kena rakam bagi habis. Ada bapak dia marah kat anak dia, dia kata kat dia, anak dia, "Weh anak, kat anak, anak haram." Dia kata kat anak dia anak haram. Dia bapak Na'udzubillah. Dia mencarut ke anak dia. Jadi anak dia pun, yang itulah bahasa anak dia. Kadang-kadang anak dia pergi kata balik kat pak dia, weh nak aram. Sebab, dan orang apabila selalu sangat perkataan tu dia kata, dia dah, orang kata, dah kebah dah telinga dah kadang-kadang saya jumpa sebagai orang, dia bercakap dengan orang kasar. Dia cakap kasar. Saya kata cakap kasar ni. Dia. dia kata saya biasa macam tu. Nampak? Padahal orang lain tak biasa dengan bahasa dia. Pasal dia tak tahu. Karena dia dikeliling, dia dengar yang itu. Sebab tu manusia ni untuk nak hidup baik, dia kena ada Tiga nak hidup, nak betul anak kita ni, cuba kita check lah rumah kita. Kena ada tiga benda. Yang pertama, dia kena ada bahan ataupun benda yang nak diajar tu yang betul. Kalau dalam bahasa akademik ni, dia panggil manhaj yang betul. Kena ada isi kandungan betul. Nak ajar apa? Kena jelas. Kata, nak jadikan anak ha, ni apa dia? Aku pun tak tahu ikut dia nak jadi. Ha, dia tak boleh. Kalau dia kata aku nak jadikan anakku ni orang baik, soleh. Tuan-tuan kalau anak kita soleh, baik, baik dengan Allah Taala, dia jadi apa pun dia baik. Dia jadi cikgu dia baik, dia jadi polis dia baik, dia jadi businessman dia baik. Tapi kalau dia cikgu yang baik, businessman yang baik, dia tak baik dengan Allah Taala, banyak benda yang dia tak baik. Kalau dia baik dengan Allah, dia soleh dengan Allah, hal lain semua dia baik. Yang tu dulu, kena betul nak bagi anak kita ajak apa. Yang kedua, siapa hak nak ajak tu? Siapa dia hak nak jadi contoh yang nak tolong ajak tu? Sebab tu kena cikgu yang betul. Di rumah, mak bapak dia, guru dia betul. Kena tunjuk contoh yang betul. Kerana budak, dia tak boleh faham apa yang kita ajar, melainkan dia nak kena tengok macam mana guru tu buat. Dan guru pertama anak-anak kita, siapa? Kita. Yang ketiga, dia nak kena ada environment bahasa orang Arab ni panggil dia kata bi'ah bahasa kita kita panggil kena suasana rumah tu macam mana kalau nak, nak anak jadi cerdik suasana rumah orang cerdik mak pun baca buku suasana baca buku suasana dia bercakap bahasa yang baik itu suasana dia tapi kalau di dinding rumah gambar pelik-pelik demikianlah kalau kita nak anak kita kemas rumah pun berselerak Mok pemalas, tak cuci rumah. macam itulah anak dia berkembang. Saya pernah cerita dalam kuliah saya. Apabila saya duduk khutbah, duduk cakap pasal masalah kebersihan. Satu orang perempuan dia bagi tahu pada saya. Dia hantar email panjang. Dia cerita tentang kebersihan. Dia kata, sebenarnya kebersihan ni, kalau tak diajar, Walaupun kita kata kena bersih, kena kemas, tak dia ajar dia tak reti. Dia kata dia hidup dengan keluarga dia, dia kahwin dengan keluarga suami dia. Mak mentua dia asyik tak puas hati saja dengan dia tentang kebersihan. Padahal dia rasa dia buat yang terbaik dah. Dia tak apa salah aku. Semua tak kena kata aku tak kemas, pengotor." Lama-kelamaan dia tengok balik, dia tanya disuruh mereka cakap dengan dia apa yang betul. Mereka kata orang sepatutnya tak letak tawa macam ni. Orang letak macam ni. Yang ni orang tak atok macam ni. Oh uh, baru dia faham. Kerana dia tak pernah tengok. Di rumah dia macam tu. Setengah rumah nak cerita. Mak dia tak tahu nak lipat kain ke apa. Sangkut sana, sangkut sini. Masuk rumah hapak. Dia okey. Pijak tangga rumah pasir. Malas nak sapu. Itu yang kita kayu basikal dia kata. Hatta raja muda nak main depan rumah pun. Dia tak tahu nak cakap sikit depan rumah dia tu bagi bersih. Lepas dia kata, eh, okey terang ni. Ha, setengah orang kan. Orang dia nak keluar dia tengok wangi tak badan dia. Setengah orang kata, eh, tak busuk lagi boleh ya. Ha, dia macam tu. Dia pahak hak tak busuk lagi tu. Tak busuklah hidung dia dah sumbat dah Duk bau yang tu dah lama Saya nak cerita Nak cerita bagaimana manusia hidup Bila satu orang tu pengotor Di rumah dia pengotor Dia buka kedai tepi jalan Orang tengok kotor Dia tak kotor apa Okey eh Pengotor Hah? Saya pergi ke India <laughs> India tuan tuan tahu punya kotor Ayam hak goreng tu Dia letak talantai macam ni lah ya. Tak lapik betul, -betul dia goreng. Tapi orang India boleh beli. Dia tahu okey. Tonton tengok yang dalam India dalam dalam YouTube dalam apa hak tepi jalan cara dia bancuh cekau dengan tangan yang bubuh lentu kau nak makan. Sebab mereka tak dapat faham apa yang dikatakan kebersihan. Bila kita kata kotor, kotor apa? Kena dididik. Tu saya nak cerita. Kena didik kita ni di Perlis ni kita cita-cita supaya salah satu benda yang kita nak mau orang main dari Perlis ni orang tengok kita bersih. tuan, -tuan pernah pergi ke Jepun? Uh, mungkin tak ramai tapi saya pergi Jepun dua tiga kali. Jepun ni dia tak ada agama tapi dia sudah jadi culture dia. Dah jadi budaya dia. Dia bersih. Dia cuci apa-apa pun kita pergi ke kantor kerajaan, kita pergi ke pejabat kerajaan. Kita ni, uh, kita mob kan. Dia, saya pergi tu, saya bawah program Japan Foundation. Uh, Foundation, saya dijemput. Saya tengok, dia masih sambil merangkak ni, dia cuci je. Eh. Dia bersih kan. Saya kagum, mungkin tak semua tempat kot. Tapi, saya, tapi dia cuci tu, tip top. Saya selalu cerita. Ni ni tuan-tuan ni ada yang dok buat rumah kan. Kalau kita nak buat rumah elok, kita tak boleh cari tukang yang tak pernah tengok rumah elok. Kata hang tolong buat ni bilik ayah aku macam macam five star. Dia five star pun tak nak tengok. Jadi dia buat ayam, pipe keluar kau tu, pipe keluar kau tu, sekolah pun banyak. Singki macam ni, pipe lebih sampai sini. Itu yang duk patah. Ha? Kan? Lepas tu orang kata apa ni? Eh dia kata okey Buka ayak boleh keluar. Sebab dia tak tahu apa yang dikatakan five star tu. Ha, macam orang tak pernah makan satu benda. Orang tak pernah tengok pemandangan yang cantik. Dia tengok longkang ada nyamuk pun dia okey dah. Sebab itu saya nak cerita. Kena jadikan anak-anak kita, diri kita ni. Wanita. Kalau kita bersih di rumah, anak kita bersih di luar. Tapi kalau kita lebih kurang pengotok, kita macam tu. Tengok jari masing-masing ni. Kita ada anak kita. Kalau kuku pun hitam belah ni tak lama, yang ni panjang sebelah. Macam tu lah kita. Ini ha, saya sebut kadang-kadang detail lah. Orang kata, saya pergi ke satu orang, saya jumpa satu orang, satu orang konsul. Dia dulu bertugas di negara China. Dia kata Presiden China masa dia duduk terpaksa Presiden China hak besar tu terpaksa mengarahkan rakyat China mandi setiap hari. Padahal itu bukan kerja Presiden. Sebab rakyat China ni tak mandi. Bau busuk. Dia duduk okey dengan bau dia tu. Sehingga sekarang dia pada diwajibkan mandi, cuci diri, mula kemah. Ha, itu ha, baru boleh main negara kita. Tidak masa main awal dulu makan di hotel berebut. Duit ada tapi tak tahu nak hidup. Kita rakyat perleh ni, kita yang Tuan Kuduk kata bermentaliti kelas pertama tu, kita mau yang tu. Ada ada kelas hidup. Agama ni, dia macam tu. Nabi kata, Inna jamilun yuhibbul jamal. Allah itu cantik, dia sukakan yang cantik. Ha?